Now we at Sarawak Cultural Village. Here you will see a village of all the rest in Sarawak. Such as orang Melayu, orang Iban, orang Kenyah, Kayan. What kind of you? 17. What kind of me? Human. I am Malay plus Kenyah and Kayan. Welcome. We already get the passport and now ready to discover Sarawak Cultural Village. Bidayuh Bamboo Bridge. BBB. Sini lah nak aku tengok bawah apa. Cepat. Aku jatuh je. Cepat. Ya ke? Nampaklah makcik ni. Dui jangan. Aku tak. Sikit lagi. Ya. Okay, this is Bidayuh House. Jom, let's see. Welcome to Bidayuh House. Baca the steps. Rambut tak? Oh, daripada kelapa eh? Ini tahan, tidak pecah. Tidak pecah. Mana lubang nak masukkan duit? Ini belum jadi tabung. Oh, ni belum. Ini tabung, yang besar tu pun tabung. Tapi yang besar tu sudah kena orang booking. Mana? Berapa dia satu tabung? Ini 35. Cantik. Bersihkan garam dia. Oh. Tidak tajam itu. Tapi jadi tiup pun. Yang tu? Mana dia orang dulu pakai aircon? Mak aku. Not trust you. Buka kasut ke? Buka kasut ke? Tak payah. Okey. Masuk je. Rice cake. Rice cake. Baru habis baru habis buka.
Next is rumah Penan. Ni gambar tu ada rumah ni, saya rumah aku ni ada gambar. Lama lagi dekat Penang. Ai caca. Ni masuk sini. Melanau ada. Boleh masuk. Tempat lah. Wow. Ni para orang Ulu ya. Okay, memang. Dah sakit dah nyati kuat. Apa yang kita kerja?